بكل خير وسامع الفرح والرسول. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. ولا تمنعت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. ولا تمنعت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت. لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي الغالب الولي الطالب الباعث الوارث المانح السالم عالم الكائن والبائن والزائد والذاهب يسبحه الآفل والمائل والطالع والغارب ويوحده الناطق والصامت والجامد والذائب يضرب بعدله الساكن ويسكن بفضله الضارب. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. حكيم أظهر بديع حكمه والعجائب في تركيب هذه القوالب. خلق مخا وعظما وعضدا وعروقا ولحما وجلدا وشعرا ودما بنظم مؤتلف متراكب من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. كريم بسطها لخلقه بساط كرمه والمواهب ينزل في كل ليلة إلى السماء الدنيا وينادي هل من مستغفر هل من تائب. لا إله إلا الله. هل من طالب حاجة فأنيله المطالب. فلو رأيت الخدام على الأقدام وقد جادوا بالدموع السواكب والقوم بين نادم وتائب وخائف لنفسه يعاتب وآبق من الذنوب إليه هارب. فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار ذيول الغياهب فيعودون وقد فازوا بالمطلوب
رضا المحبوب ولم يعد أحد من القوم وهو خائف لا إله إلا الله سبحانه تعالى من ملك أوجد نور نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يخلق آدم من الطين اللازم وعرض فخره على الأنبياء وقال هذا سيد الأنبياء وأجل الأصفياء وأقرب الحبائب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله قيل هو آدم عليه السلام قال آدم به يميله على المراتب قيل هو نوح عليه السلام قال نوح به ينجو من الغرق ويهلك من خلقه من الأرض والغرق قيل هو إبراهيم عليه السلام قال إبراهيم به تكون حجته على عباد الأصنام والكواكب قيل هو موسى عليه السلام قال موسى ولكن هذا حبيب وموسى كليم ومخاطب قيل هو عيسى عليه السلام قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته لك المقام وتوجته بتيجان المهابة والافتخار ونشرت على رأس الخير قال هو نبي استخرته من وهي بن غالب يموت وأبوه وأمه يدخل جده ثم أبوه شهيد أبو طالب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يبعث بالجهامة بين يدي القيامة في ظهر العلامة ضد الغمامة تطيعه الشهائم فجود به نادي الجوائب أليف الأنف ميمي الهم نوري الحاجب جمعه يسمع سريع القلم وبصره إلى سبع اتباع الثاقب قلمه كبره البعير وما اشتكاه من المحان والنوائب آمن بالضر وتعد بالأشجار وقبر أخجار حتى إذا الجذع هدري هذه الثالث يدعو تبلغ وبركته بالمطاعم والمشارب قلبه لا ينظر ولا يعلم ولكن الخدمة على الدوام مراقب إن أوذي يعفو ولا يعاقب ويوصي ما يكون ولا يجاوب أربع لا يشد المراتب في ركبة ولا تنبغي قبله ولا بعده براكب في موكب من الملائكة يفوق على سائر المراكب وينفق على الكونين وانفصل على العالمين ووصل قوم قوسين كنت له النبي والمخاطب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه على قبل أن يرد الوقت وقد نال جميع المعارف فإذا شرفت تربت بركة منه بأشرف الطالب فإليك أرواح المحبين على الأقدام والنزاعم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلاة الله ما لا أزكى واجب على من خير من ركب النجائب صلاة الله ما لا أزكى واجب
أهل الحي جاذب فإن طربا كما همس وإلا فإنك في طريق الحب كاذب هذا الحقيق بدا وهذه كباب الحي لاحت والمضارب وتلك العقبة الحمراء وفيها نبي النور يجلو الغيائب وقد صاح بخوتنا الثلاثي وقد جاء الحنان من كل جانب وكل الناس دونك والتملي فمالون الحبيب اليوم هادي تملي بالحبيب بكل قصد فقد حصل الحلاوة الدغاء صلاة الله ما لاحت كواكب على من خير من ركب النجاة نبي الله خير الخلق جمعا له على المناصب والمراتب له الجاه الرفيع له المعالي له الشرف المؤبد والمناكب فلو عنس عينة اللحيد على الأهلك لا فوق النجائب ولو عنا علينا كل يوم بأحمد مولدا قد كان واجب عليه من المهيمن كل وقت صلاة ما بدا نور الكواكب تعم الأهل والأصحاب الطرى جميعه وعترته الأطايب صلاة الله ما لهت كواكب على من خير من ركب النجائب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فسبحان من خصه صلى الله عليه وسلم بأشرف المناصب والمراتب أحمده على ما منح من المواهب وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب المشارق والمغارب وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله المبعوث إلى سائر الأعاجم والأعارب صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أولي المآثر والمناكب صلاة وسلاما دائمين متلازمين يأتي قائلهما يوم القيامة غير خائب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم. أول ما نستفتح بإيراد حديثين وردا في نبي كان قدره عظيما ونسبه كريما وصراطه مستقيما. قال في حقه من لم يزل سميعا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم
بحر المدارك ولسان القرآن الناطق واحد علماء الناس سيدنا عبد الله بن سيدنا العباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن قريشا كانت نورا بين يدي الله عز وجل قبل أن يخلق آدم عليه السلام ألف عام يسبح الله ذلك النور وتسبح الملائكة بتسبيحه فلما خلق الله آدم عليه السلام أودع ذلك النور في طينته قال صلى الله عليه وسلم فأهبطني الله عز وجل إلى الأرض في ظهر آدم عليه السلام وحملني في سفينة في صلب نوح عليه السلام وجعلني في صلب الخليل إبراهيم عليه السلام حين قذف به في النار ولم يزل الله عز وجل ينقلني من الأصفاد الطاهرة للأرحام الذكية الطاهرة حتى أخرجني الله من بين أبوي ومن لم تحيي على سفاح اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحديث الثاني عن عطاء ابن يسار عن كعب الأحبار قال علمني أبي التوراة إلا سفرا واحدا كان يختمه ويدخله صندوق فلما مات أبي فتحته فإذا فيه نبي يخرج أخير الزمان مولده بمكة وهجرته بالمدينة وسلطانه بالشام يقص شعره ويتزر على وساطه يكون خير الأنبياء وأمته خير الأمم يكبرون الله تعالى على كل شرف يصفون في الصلاة كصفوفهم في القتال قلوبهم مصائفهم يحمدون الله تعالى كل شدة ورخاء ثلوث يدخلون الجنة بغير حساب اللهم اجعلنا منهم وثلوث يأتون بذنوبهم وخطاياهم فيغفر لهم وثلوث يأتون بذنوب وخطايا عظام فيقول الله تعالى للملائكة اذهبوا فزنوهم فيقولون ربنا وجدناهم أسرفوا على أنفسهم ووجدنا أعمالهم من الذنوب كأمثال الجبال غير أنهم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله لا يرضى بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة ألا يرضى بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة ألا يا صاح لا تجزع وتضجر وسلم للمقادير كي تحمد وتجار ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من عمران سقيمة كن راضي بما قدر المولى ودبر ولا تسخط قضى الله رب العرش الأكبر ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من عمران سقيمة وكن صابر وشاكر لا يا الله بنظرة تكن فايز وضار
واصبر الله يرضى بنظرة ومن أهل سراعير الله يرضى بنظرة رجال الله من كل ذي قلب منور مصفى من جميع دنس طيب مطهر ألا يرضى بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة وذي دنيا دنيا حوادثها كثيرة وعيشتها حذيرة ومدتها قصيرة ألا يرضى بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة ولا يحرص عليها سوى أعمى البصيرة عديم العقل لو كان يعقل كان أفكار لا يرضى بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة يفكر في فناها لا يرضى بنظرة وفي كثرة عناها لا يرضى بنظرة وفي قلة غناها لا يرضى بنظرة طوبى ثم طوبى لمن منها تحذر وطلقها وفي طاعة الرحمن شمر لا يرضى بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة لا يعنجني بدمع من كسائي على ذاك الحبيب الذي قد كان نازل لا يرضى بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة أنا في المرابع وأصبح سافرا وأمسى القلب والبال من بعد مقدر لا يرضى بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة ولكن حسبي الله لا يرضى بنظرة وكل الأمر لله لا يرضى بنظرة ولا يبقى سوى الله لا يرضى بنظرة على بشر جنات سحارب رحمة البر وحياهم بروح ربي وبشر ألا يرضى بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة بها ساداتنا والشيوخ العارفون وأهلنا وأحباب قلبي نازلون ألا يرضى بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة ومن هم في زرائر فؤادي قاتلون مساحات تربها من ثقيل العسب أعمار لا يرضى بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض
حكيما منازل خير سادا لا يرضى بنذرا لكل الناس قادا لا يرضى بنذرا محبتهم سعادة لا يرضى بنذرا لا يا باخت من زارهم بالصدق والدار إليه المعتني كل مذلوب تيسر ألا يرضى بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل معدي من أمراض سقيمة وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن أجم نبينا أمير النهي فلا أبر في قول لا منه ولا نعم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال محترمين يا ربي بمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم دعا إلى الله مستمسكون به مستمسكون بها لغير منفسبين بقى النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتبسون عرفا من البحر رشفا من الديم مولاي صل وسلم لمن أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم
وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فيقول الحق عزتي وجلالي لجعلت من أخلص لي في الشهادة كما كتب بي أدخلهم الجنة برحمتي. يا عزة واحد العقول وخلاصة اكثر سر الوجود. مانعك كسر ولو جاء ببدر المجهول. آسفك عاجز عن حسن ما حويت من خصال الكرم والجود. الكون إشارة عند المكسور. يا أشرف من نال المقام المحمود. وجاء الرسل من قبلك لكنهم بربعات والعلا لك الشهود. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اهدوا قلوبكم يا معشر ذوي الألباب حتى أجلو لكم عرائس معاني أجل الأحباب. المحفوظ بعشرة الألقاب الراقي إلى حضرة الملك الوهاب حتى نظر إلى جماله بلا شك ولا حجاب. فلما آن أوان ظهور شمس الرسالة في سماء الجلالة خرج موسوم الجليل لنجيب الملك مملكة الجبريل. يا جبريل نادي في سائر المخلوقات من أهل الأرض والسماوات بالتهاني والبشارات. فإن النور المسؤول والسر المكنون الذي أوجدته قبل الوجود الأشياء وإبداع الأرض والسماء أدخله في هذه الليلة إلى بطن أمه مسرورا. أملأ به الكون نورا وأكفل يتيما وأطهره وأهل بيته تطهيرا. اللهم صل وسلم وبارك على آله. فاهتز العرش طلبا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماء وأنوارا وطلت ملائكة تحديدا واستغفارا. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمة ترى أنواع من فخره وفضله إلى نهاية الأمام حمله. فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا عابدا جعله بدر في تمامه. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك يا نبي سلام
مرحبا
يا الله ربي بلغنا بجاهه يا الله في جواري خير مجعل يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشى يا الله أشرف الرسل محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وسلام مستبع يا الله كل حين يتجدد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ربي واجعل مجتمعنا غايته حسن الختام واهدنا ومن سعدنا من عطاياك الحساب صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واجري أرواح منا بلقاء خير العالم وابلغ مطلع عنا من صلاة وسلام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب الشفاعة ويرجو من الله رحمته ورحمته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم
وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حكمته واسترنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته واحنا متمسكين بسنته وطاعته وعدنا اللهم على حبه وجماعته اللهم ادخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وانزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمنا اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين ولا عن قدراتنا اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا عهدا إلا غسلت بماء التوبة ذنوبا وسترت برداء المغفرة عيوبا اللهم إنه كان معنا في سنة الماضية إخوان رحمه الله عن الوصول إلى مثلها فلا تحرمهم ثواب هذه الساعة وفضلها اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور واغفرنا لعمل صالح يقتصنا على ممر الدهور اللهم اجعلنا لآبائك ذاكرين ولنعمائك الشاكرين ويوم لقائك من الذاكرين وحين بدعتك مشغولين وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا محظورين واختم لنا منك بخير الأجمعين اللهم فينا شر الظالمين اللهم فينا اللهم فينا شر الظالمين واجعلنا من فتنة عز الدنيا سالمين اللهم اجعلنا هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة حنية مرية لا نظمأ بعدها أبدا وصرنا تحت لويه غدا اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وللمبكي علينا ولمن أجرى هذا الخير في هذه الساعة ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وقاضي الحاجات وقاضي الحاجات وغفر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سر الفاتحة آمين آمين يا رب وتب علينا يا الله انك التواب الرحيم ورحمة الجواب الكريم اللهم لا سبحانك اللهم وتحية لا سلام واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah para habaib, para zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para asatid, para hadirin, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Ta'ala, khususnya tetamu kita daripada kota yang barokah, kota Hadramaut, datang dan memberikan keberkahan dan membawa keberkahan kepada kita semua, yang insya Allah Syekh Umar akan menyampaikan daripada nasihat kepada kita.
Lebih dahulu saya akan menyampaikan sedikit di bulan yang berkah ini, bulan Rajab, dinyatakan oleh Rasulullah SAW, Ar-Rajab Syahrullah. Bulan Rajab itu adalah bulannya Allah. Maknanya bulan yang mana kita dianjurkan memperbanyak istighfar kepada Allah. Para salafus salihun, beliau memberikan zikir dan istighfar kepada kita ketika di bulan Rajab. Selepas sholat maghrib dan subuh dibaca Rabbighfirli warhamni wa tub alayya sebanyak 70 kali. Maka dinyatakan orang itu akan beramal ibadah, beramal soleh di bulan puasa itu dilihat macam mana kehidupan dia di bulan Rajab dan di bulan Sya'ban. Kalau bulan Rajabnya dia orang yang ahli ibadah, bulan Sya'ban orang yang ahli ibadah, maka di bulan puasa dia akan menjadi orang yang ahli ibadah. Tapi bila mana dia di bulan Rajab semacam biasa, kurang ibadahnya atau lebih jauh daripada Allah, di bulan Sya'ban dia lebih jauh daripada Allah, maka di bulan puasa dia akan semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau selalu senantiasa mengajarkan doa kita ketika kita sudah masuk bulan Rajab, apa Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ketika masuk daripada awal Rajab itu Nabi doa macam itu. Allah berkahkan kami bulan Rajab, berkahkan kami bulan Sya'ban. Ketika kita dapat keberkahan di bulan Rajab dan di bulan Sya'ban, semoga kita disampaikan di bulan Ramadan. Maknanya apa? Maknanya ketika kita sudah mendapatkan keberkahan di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, maka otomatis kita akan senantiasa orang yang Allah akan tunjukkan kepada kita, orang yang ahli ibadah ketika di bulan puasa. Makanya kita lihat nih, ya Allah puasa saya nih tambah males. Sholat tarawih kadang sholat, kadang tak sholat, baca Quran juga kadang tak ada. Lebih baik banyak tidurnya kita daripada banyak baca Qurannya. Nah itu dilihat kehidupan dia di bulan Rajab. Di bulan Rajab dan di bulan Sya'ban. Bulan Rajab bulan banyak istighfar. Bulan untuk senantiasa Allah mengampuni dosa kita. Nah, kalau dosa kita sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala selama kita istighfar di bulan Rajab, tinggal kita meningkatkan iman kita di bulan Sya'ban dengan kita memperbanyak sholawat sama Nabi. Nah, kalau iman kita udah naik, dosa kita udah habis, dosa kita udah diampuni oleh Allah, kemudian kita menaikkan iman dan cinta kita dengan sholawat kepada Rasulullah, maka ketika masuk bulan Rajab kita udah siap untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya bulan Rajab ini bulan istighfar. Istighfar itu bukan hanya mengampunkan dosa. Maka dinyatakan oleh Rasulullah, "Man lazamal istighfar." Barang siapa yang orang yang melazimkan istighfar. Maka dinyatakan oleh guru kami, kalau kita pengen pengen banyak rezeki, pengen banyak dapat rezeki dari Allah Ta'ala, pengen dapat fulus yang banyak, pengen dapat usaha kita lancar, maka usahakan kita itu setiap habis sholat kita membaca zikir Subhanallah, kemudian La ilaha illallah, kemudian Astagfirullah, kemudian La haula wala quwata illa billah. Jadi setiap satu kalimat itu kita baca 1000 kali. Nah, 1000 kali ya. Oh banyak Habib. Nah, kalau ente pengen banyak duit, banyak zikir. Nah, banyak zikir setiap habis sholat. Nah, setiap habis baca subhanallah, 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 subhanallah. Nah, tapi banyak zikir itu bukan maknanya kita tidak kerja. Kita tetap kerja juga. Jangan kita mengandalkan zikir. Kita ini bukan wali. Ya, kita ini bukannya wali, kita zikir, tapi sambil kita mencari. Dengan kita zikir dan mencari rizki, di situ Allah akan lancarkan rizki kita. Jadi maknanya apa? Istighfar, orang yang melazimkan istighfar, ja'alallahu min kulli ham faraj. Maka Allah akan melepaskan segala kesumpahan yang Allah berikan kepadanya. Ente lagi sumpah, lagi banyak masalah. Dengan kita baca istighfar, Allah akan lepaskan segala masalah kita. Wa min kulli dhikin makhraja. Setiap yang usaha kita lagi sempit, Allah akan buka segalanya. Wa razaqallahu min haitsu la
yahtasib. Maka dia akan diberikan rezeki yang tanpa dikira-kira. Tiba-tiba besok dapat duit. Tiba-tiba besok ada orang kasih duit 50.000. Nah, berkat daripada dia baca istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi bulan bulan istimewa. Bulan istimewa itu yang pertama adalah bulan Rabiul Awal. Itu udah pasti bulan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, kalau udah bulan Rabiul Awal, Masya Allah ramai. Ya, bahkan seluruh dunia merayakan Maulid Nabi kelahiran Rasulullah. Nah, ini terkadang orang di bulan Rajab mereka tidak sama semacam mereka semangat merayakan Maulid Nabi Muhammad. Kenapa? Karena di bulan Rajab itu ada bulan yang sangat istimewa, ada bulan yang mana Allah Ta'ala berikan hadiah yang sangat istimewa kepada Rasulullah. Apa itu adalah? Yaitu adalah Isra wal Mi'raj. Perjalanan Nabi Muhammad yang Allah tidak berikan kepada nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sini Allah berikan kepada Rasulullah. Untuk apa? Di sinilah Allah mengangkat derajatnya Nabi daripada nabi-nabi yang lain. Nabi-nabi yang lain. Di Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad berjumpa sama Allah Ta'ala. Yang mana Allah yang minta kepada Rasulullah, bukan Nabi yang minta, Allah yang minta. Beda Nabi Musa. Nabi Musa itu dia minta sama Allah. Ya Allah, saya pengen melihatmu ya Allah. Nabi Musa itu kan kalimullah tapi tidak melihat Allah. Tapi Nabi Musa pengen lihat Allah. Akhirnya dia minta sama Allah, ya Allah, saya pengen melihatmu ya Allah. Nah, kata Allah, kalau kamu pengen lihat saya wahai Musa, maka kamu naiklah ke gunung Tur Sina. Ikhlas naik, kemudian dengan syarat buka selipermu. Kamu buka selipermu lalu naik, fasaufa yarawni, maka kamu pasti akan melihat saya. Lalu Nabi Musa buka selipernya, naik ke atas gunung, getarnya gunung tadi tidak kuat ya. Tidak kuat sampai Nabi Musa pingsan, belum sempat melihat Allah Subhanahu wa taala. Ini Nabi Musa nih. Nabi Musa dia minta sama Allah. Tapi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, nabi yang diistimewakan oleh Allah. Nabi yang paling dimanja oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi yang paling disayang oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad langsung diminta oleh Allah. Ya Jibril, ini kekasihku sedang sedih. Kekasihku sedang tertimpa musibah yang sangat besar. Apa musibah yang sangat besar yang tertimpa kepada Rasulullah? Pertama, meninggal istri yang paling cinta oleh Nabi Muhammad yang bernama Sayyidah Khadijah. Yang kedua, meninggal paman yang paling cinta oleh Rasulullah yang menjaga Rasulullah yang bernama Sayyidina Abi Thalib. Dua orang yang sangat terpenting daripada kehidupan Nabi. Sayyidah Khadijah membantu dakwahnya Nabi Muhammad dengan hartanya, meninggal dunia. Abi Thalib yang menjaga Rasulullah daripada kejahatan orang-orang kafir, meninggal pula, sedih Nabi. Lalu Allah hibur Rasulullah. Ketika Nabi sedih dihibur Jibril, ini kekasihku lagi sedih. Kamu hibur dia. Hibur macam mana? Bawa dia untuk berjumpa sama saya. Ini Allah yang langsung minta sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya itulah di situ perjalanan Isra wal Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibawa oleh malaikat Jibril sampai dia berjumpa sama Allah. Ketika mau berjumpa sama Allah Subhanahu wa taala, malaikat Jibril berkata kepada Nabi, wahai Muhammad, saya tidak bisa menemanimu naik lagi jumpa sama Allah. Itu bukan makom saya. Saya tidak bisa, kalau saya naik, saya tak akan mampu katanya. Itu makommu wahai Muhammad katanya. Akhirnya Nabi Muhammad naik sendiri berjumpa sama Allah Ta'ala. Lihat kehebatan Nabi. Nabi Musa alaihissalam ketika mau naik ke gunung Tur Sina pengen melihat Allah, Allah perintahkan kepada Nabi Musa, ikhlas na'laik, buka selipermu. Diperintahkan untuk buka selipermu wahai Musa. Tapi Nabi Muhammad tidak diperintahkan oleh Allah untuk membuka selipernya. Bahkan selipernya naik berjumpa sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah kehebatan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jumpa sama Allah. Disitulah Nabi Muhammad dapat hadiah. Namanya hadiah adalah sholat 5 waktu. Nah ini yang kita kena jaga ya ikhwan. Sesibuk apapun kita jangan tinggalin sholat. Karena sholatnya perintah daripada Allah kepada Rasulullah. Dan Rasulullah selalu memperhatikan dan memerintahkan kepada sahabatnya, la tatrukus sholat, jangan tinggalin sholat. Kadang kita sibuk cari dunia, lupa kita dengan panggilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah panggil Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita tidak memanggil, kita tidak bergegas, bersemangat untuk pergi ke masjid, sholat berjamaah.
Malah kita sibuk dengan mencari dunia. Ninggalin sholat, tidak sholat 5 waktu. Nauzubillah. Nah, ini hati-hati. Terkadang nih orang tua sholat, ke masjid nih orang tua sholat, masya Allah, subuh laki bini sholat. Suami istri pergi ke masjid, sholat berjamaah, tapi anaknya tidur di rumah. Dia tidak bangunkan, dia tidak didik anaknya untuk sholat. Ini hati-hati ya ikhwan. Jangan kira ini ibu bapak sholat, sujud kepada Allah Ta'ala bisa menyebabkan mereka masuk ke surga. Belum tentu. Ini anak bisa menyebabkan orang tuanya masuk ke nerakanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala, walaupun orang tuanya orang ahli ibadah. Terkadang dia lupa mendidik anaknya untuk sholat mengenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Didik anaknya dulu, bangunkan. Itu kewajiban orang tua sebelum anaknya berkawin. Didik dia untuk ibadah sholat. Subuh nak bangun, gom sholat. Dan bangun juga, bangunkan sampai dia berdiri ke tandas, ambil wudhu, bentang sajadah sholat. Assalamualaikum warahmatullahi. Kalau udah selepas salam silahkan mau tidur balik. Lepas kewajiban orang tua kepada anaknya. Tapi kalau anaknya tidak sholat, dibiarkan oleh orang tuanya, tidak pernah dididik. Dunia bagus mendidik anak kita, gak apa-apa, supaya dia pintar mencari dunia. Tapi yang lebih penting apa? Didik mereka dengan syariat. Khususnya sholat aja 5 waktu dididik anak kita. Kenapa? Kalau anak kita sholat tak tinggal, insya Allah anak itu akan dijauhkan daripada maksiatnya Allah. Tanha 'anil fahsya wal munkar. Orang kalau sholat insya Allah jauh daripada maksiat. Ini dengan sholat bisa merubah diri kita. Sejahat apapun kita, seburuk apapun kita, sedosa besar pun apa yang kita buat, tapi ini orang tidak pernah ninggalin sholat, maka orang itu pasti akan dirubah oleh Allah menjadi orang baik. Nah ini sholat khusus anak-anak kita didik. Makanya Nabi itu selalu perintahkan beza dengan ibadah-ibadah yang lain. Nabi selalu mendidik kepada kita, menasihatkan kita, anak itu kalau udah umur 7 tahun ajarkan sholat, kata Nabi. Beda dengan ibadah-ibadah lain, ibadah puasa, ibadah zakat, dan ibadah-ibadah yang lain, tidak semacam itu. Tapi sholat ini didikan daripada Rasulullah. 7 tahun perintahkan sholat, 10 tahun tinggalkan sholat, pukul, kata Nabi Muhammad SAW. Ini kadang orang tua maunya pergi majlis, tapi anaknya kemana? Ini sekarang ini malam nih kita dibaca maulid Nabi, kita pergi majlis sholat berjamaah, anaknya kenapa tak dibawa? Anaknya kenapa tidak diajak pergi majlis bersama-sama? Malah sibuk anaknya di rumah. Di rumah tak tahu dia main apa, main handphone. Handphone pun tidak tahu dia apa yang dia lakukan dengan handphone itu. Mungkin dia berchat apa dengan laki-laki yang bukan mahramnya, atau dia main perempuan. Nauzubillah. Cari, kita ini pengen masuk surga bukan hanya sekedar diri kita, tapi bawa orang anak-anak kita masuk ke surganya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kan ini yang selalu Allah nasihatkan kita dalam Al-Quran. Ku anfusakum wa ahlikum, nah jaga dirimu, diri kita dijaga. Jangan sampai berbuat suatu amalan yang bisa menyebabkan Anda masuk ke neraka. Kalau diri kita udah dijaga, baru apa? Wa ahlikum, jaga keluargamu, jaga istrimu, jaga anak-anakmu. Jangan sampai mereka berbuat maksiat Allah yang sekiranya mereka akan masuk ke nerakanya Allah Ta'ala. Itu tugasnya kita untuk orang tua, didik anak-anak kita, khususnya anak perempuan, ya ikhwan. Ini anak perempuan zaman sekarang banyak mereka buka aurat. Bahkan apa? Pergi malam, pas maghrib pergi balik jam 12 malam. Ibu bapaknya diam, tak marah, tak pukul anaknya itu. Dia diam saja. Nauzubillah, ini jayus. Hati-hati, anak itu akan membawa orang tuanya ke surga dan bisa membawa orang tuanya masuk ke neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Makanya kita apa? Didik anak kita dari sekarang. Mendidik anak itu dari masa kecil. Anak itu kalau didik dengan Islam, dengan syariat, dengan sholat, dengan akhlak, maka nanti di masa besar, walaupun dia dikasih handphone, dia akan menjaga daripada akhlaknya, dia akan menjaga daripada kepribadiannya. Jangan sampai dia akan berbuat maksiatnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Makanya apa? Makanya didiklah anak kita dengan sholat. Ini sholat 5 waktu aja didik anak. Kalau udah sholat, insya Allah itu anak jadi aman. Didik anak. Kalau tak bisa, masukkan ke madrasah pesantren. Biar anaknya sholat berjamaah. Jangan sampai ada orang cakap, buat apa anakmu di pesantren, di madrasah, nanti di masa besarnya nanti dia tak dapat apa-apa, tak dapat apanya sijil yang besar, nanti susah cari duitnya, cari uangnya. Yang mengatur dunia Allah, bukan ijazah, bukan sijil. Yang mengatur
Rezeki itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita hubungan kita sama Allah baik, rezeki kita akan jadi baik. Kadang kita ini pengen rezeki banyak, tapi hubungan sama Allah tidak baik. Macam mana rezeki Anda pengen baik? Sedangkan hubungan kamu sama Allah saja tidak baik. Allah panggil sholat, kamu tidak sholat. Tapi waktu udah sholat maghrib minta duit, minta rezeki banyak. Sholat subuh tidak, zuhur tidak, asar tidak, sholatnya maghrib. Tapi doanya minta rezeki, minta surga. Nah, tidak semacam itu. Maka perbaiki hubungan kita sama Allah, maka Allah akan memperbaiki rezeki dan duniamu. Macam mana salah satunya? Dengan ibadah sholat kita tidak tinggal, insya Allah Nabi Muhammad senang sama kita. Khususnya sholat lima waktu. Ya, ini sifat-sifat kita Nabi Hashim, masya Allah, sholat berjamaah sama kita. Saya sudah umurnya sudah 70, 80, masa habis sholatnya, masya Allah. Nabi Muhammad juga, masya Allah. Gimana sholatnya? Kadang-kadang anak muda, ya Allah. Habib Hashim udah umurnya sudah syekh, tapi sholat masih kuat. Masa kita yang muda kita tidak sholat juga. Nah, ini menjadi contoh buat kita semua. Karena umur tidak ada yang tahu, tapi kita pengen kita meninggal dunia, tapi kita tidak ada hutang sama Allah, yaitu adalah kita selalu mengerjakan sholat lima waktu. Kalau sholat kita baik, insya Allah segala amal kita jadi baik dan kita akan masuk surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, insya Allah semoga kita semua dapat manfaat, dapat barokah. Kita doakan sifat-sifat kita ini Allah panjangkan umurnya, Allah sehatkan badannya, Abi Hashim, Abi Muhammad, masya Allah, dan para habaib lainnya, insya Allah barokah. Tempat ini madrasah Ba'ala jadi barokah, jadi wasilah untuk syariatnya Nabi Muhammad SAW, wasilah kita dapat syafaatnya Nabi Muhammad SAW. Dan semoga kita di malam Jumat, Lailatul Jum'ah, Lailatul Barakah, kita dapat syafaatnya Rasulullah, kita dapat cintanya Rasulullah, kita dikenal oleh Rasulullah, kita disambut oleh Rasulullah nanti fi yaumil qiyamah di padang mahsyar, dan kita bisa minum daripada telangannya Nabi Muhammad, daripada haud telakannya Rasulullah SAW, dan masuk surga. Adkhilna al-jannah firdaus, kita masuk surga di surganya Firdaus ma'an Nabi, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Dan insyaallah semoga kita mati dalam keadaan husnul khatimah indal maut fi khairin wa fil muafiyah. Ya Allah bi husnil khatimah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa inna ala siyam wal qiyam wa tilawatul Quran wa hafadna min adzunubi wal azab. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Dan kita minta nasihat kepada Syekh Umar, insyaallah dimutarjim oleh Syekh Yunus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. في هذه الأيام وهذه الأشهر المباركة نسأل الله أن يوفر حظنا من الأجر ومن الخير إن شاء الله. Bismillahirrahmanirrahim. Syekh memulakan tausiahnya dengan memuji Allah Subhanahu wa taala serta salat dan salam atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Syekh berkata moga Allah Subhanahu wa taala beri kita berkat pada bulan ini yang mulia dan pada malam ini yang mulia. يقول عليه الصلاة والسلام: ألا إن لربكم في أيام دهركم نفحات ألا فتعرضوا لها لعل أحدكم أن تصيبه نفحة فلا يشقى بعدها أبدا. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada di bulan kamu dan di hari-hari kamu ada berkah, ada rahasia, dan sesiapa yang ada rahasia itu dia tak akan jadi orang yang tak bahagia. Dia sentiasa akan jadi orang yang seronok dan bahagia dan senang. وسمعتم الإشارة على فضل هذا الشهر العظيم شهر رجب وما فيه من ليلة الإسراء والمعراج. Dan kita telah dengar daripada tausiah Habib Aqil kelebihan bulan Rajab al-Haram dan juga kelebihan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ويعقب هذا الشهر شهر شعبان وهو أيضا من الأشهر التي كان يعظمها النبي صلى الله عليه وسلم. Dan selepas bulan Rajab ini datanglah bulan Sya'ban, dan bulan Sya'ban itu salah satu bulan yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam memuliakannya. سئلت سيدتنا عائشة رضي الله عنها هل كان يصوم صلى الله عليه وسلم شهرا كاملا غير رمضان؟ فقالت نعم شعبان. Sayyidatuna Aisyah ditanyakan, adakah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam puasa penuh bulan selain pada bulan Ramadan? Kata Sayyidatuna Aisyah, ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam puasa bulan Rajab penuh, bulan Sya'ban. فكان صلى الله عليه وسلم يكثر الصيام في شهر شعبان. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sentiasa berpuasa di dalam bulan Sya'ban. Dia banyakkan puasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bulan Sya'ban. وقد ذكر عليه الصلاة والسلام سببين لكثرة صيامه في شهر شعبان. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dua sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membanyakkan berpuasa di dalam bulan Sya'ban. فقد جاء في حديث أسامة بن زيد سأل النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله إني أراك تكثر الصيام في شهر شعبان. Sayyidina Usama bin Zaid bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Usama bin Zaid berkata, wahai Nabi Muhammad, saya melihat kamu wahai Rasulullah membanyakkan puasa di dalam bulan Sya'ban. فقال عليه الصلاة والسلام نعم ذاك شهر يغفل عنه الناس. هذا أول سبب. ذاك شهر يغفل عنه. Dan sebab yang pertama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata, bulan Sya'ban ini banyak orang yang lalai di dalam bulan Sya'ban atau tentang bulan Sya'ban. وقال بعد ذلك فيه تعرض الأعمال إلى الله. Dan juga sebab yang kedua, amalan-amalan manusia, amalan-amalan hamba Allah Subhanahu wa taala ditunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala. قال فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم. Dan maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata, saya suka amal saya, Allah Subhanahu wa taala melihat amal saya ketika saya berpuasa. فذكر السبب الأول الغفلة، وهذه الغفلة لأن الناس مشغولين برمضان يستعدون لرمضان. وقال بين رجب وشعبان، رجب شهر حرام وشعبان شهر القرآن، فكثير الناس يكثرون الغفلة في هذا الشهر. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut sebab yang pertama itu adalah kelalaian manusia atau hamba Allah Subhanahu wa taala dari bulan Sya'ban. Dan Allah Subhanahu Nabi sallallahu alaihi wasallam di bulan Sya'ban, di bulan Rajab itu adalah bulan haram, dan bulan Sya'ban itu adalah bulan Al-Quran. ولذلك من أكثر الأمراض التي ينبغي لنا أن نتنبه منها وهي الغفلة. هذه الغفلة مرض خطير. Dan mereka lalai, apa banyak kelalaian terjadi di bulan Sya'ban, sebabkan mereka bersedia atau bersiap untuk bulan puasa. وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يهجر أهل الغفلة، فقال له الله تعالى ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكر. Dan kelalaian itu adalah musibah yang besar, dan Allah Subhanahu wa taala awasi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkata kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahai Nabi Muhammad, jangan ikut jalan orang yang lalai dari aku. قال والسبب الثاني وأحب أن يعرض عملي على الله وأنا صائم. فالعرض على الأعمال إلى الله على ثلاثة أقسام. Dan sebab yang kedua, Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, saya suka apabila ketika Allah Subhanahu wa taala nampak amal saya nak nak keadaan berpuasa. Dan dan amalan itu ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Allah Subhanahu wa taala dalam tiga cara. الأول يسمونه عرض يومي، والثاني عرض أسبوعي، والثالث عرض سنوي. Dan cara yang pertama, amalan kita itu ditunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala secara setiap hari, dan semingguan dan sebulanan. أما العرض اليومي ففي كل يوم قبل أن تغرب الشمس تعرض الأعمال على الله. Cara amalan-amalan kita
dinampak oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu setiap hari apabila matahari nak pergi, matahari lepas daripada sebelum maghrib, maka amalan kita ditunjuk oleh Allah Subhanahu Wa Taala. وأما العرض الأسبوعي ففي يوم الاثنين والخميس تعرض الأعمال على الله. Dan amalan kita juga Allah Subhanahu Wa Taala nampak dan melihat amalan-amalan kita juga di satu kali seminggu, dan itu hari Kamis. وأما العرض السنوي ففي شهر شعبان. شهر شعبان شهر العرض الأعمال على الله. Dan amalan kita juga Allah Subhanahu Wa Taala nampak amalan kita juga di bulan Sya'ban ini. وفي هذا الشهر شهر شعبان ليلة عظيمة هي ليلة النصف منه. Dan di dalam bulan Sya'ban itu ada malam yang sangat mulia, dan itu malam nisf Sya'ban, malam setengah Sya'ban. يعظمها المسلمون في مشارق الأرض ومغاربها. Dan para muslimin di zaman para muslimin memuliakan hari nisf Sya'ban. ويجتمعون في هذه الليلة على قراءة ياسين 3 مرات. Dan mereka berkumpul di malam nisf Sya'ban dan baca surat Yasin 3 kali. وكل مرة يقرؤونها بنية مرة بنية طول العمر مرة بنية الرزق. Dan niat yang pertama, mereka baca surat Yasin supaya Allah Subhanahu Wa Taala memanjangkan umur mereka. Dan niat yang bacaan yang kedua atas niat Allah Subhanahu Wa Taala luas dan berkati rezeki mereka. فهذه فرص بارك الله فيكم لا نضيعها. Dan itu adalah peluang Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada kita, maka kita jangan tinggalkan peluang ini. فهذه الفرص إذا ضاعت على الإنسان سيندم ويعض أصابعه من الندم. Maka apabila kita jauh dan kita meninggalkan kesempatan dan peluang yang Allah Subhanahu Wa Taala beri kita, maka nanti kita akan menyesal. في هذه الليلة يحرم كثير من الناس المغفرة بسبب معاصي يفعلونها. Dan di malam nisfu Sya'ban ini banyak orang yang tak dapat rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala sebab mereka berbuat maksiat. ومن جملة هذه المعاصي عقوق الوالدين نسأل الله العافية. Dan daripada maksiat ini yang sebabkan maksiat itu kita tak dapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, kita derhaka kepada orang tua kita. والمعصية الثانية شرب الخمر. Dan maksiat yang kedua kita minum alkohol. والمعصية الثالثة الشحناء والبغضاء على بعض. Maksiat yang kedua kita rasa hasad dengki dan benci kepada orang atau kawan kita. وهذه صفة منتشرة في كثير من الناس البغض والحسد نسأل الله Dan العافية. sifat yang terakhir ini rasa benci dan rasa hasad dengki di dalam banyak hati orang muslimin, dan sifat ini banyak orang para muslimin yang mempunyai sifat ini dalam hatinya. الواجب علينا في استقبال هذه المواسم أن نصفي قلوبنا وبواطننا. Maka hendaklah kita suci hati kita dan bersihkan hati kita. حتى تأتي هذه المواسم وقد طهرت قلوبنا فيقبلنا الله. Supaya kita datang di malam yang Allah Subhanahu Wa Taala muliakan dan hati kita keadaan bersih dan suci. فكل هذه المواسم تحتاج مننا إلى اجتهاد وجد وإقبال على الله سبحانه وتعالى. Dan muslimin yang Allah Subhanahu Wa Taala muliakan memerlukan daripada kita persungguhan dan bermujahadah. فإذا جاهد الإنسان نفسه بالذكر بالصلاة بالطاعة يقبل على الله بخير حال. Dan apabila kita bersungguh-sungguh dan ada himmah dan azimah untuk berbuat taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita akan dapat kebaikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. فبارك الله في الحبايب الذين يعملون هذا. Moga Allah Subhanahu Wa Taala berkati para habaib yang hadir serta mereka yang imarah tempat ini di masjid ini. أيضا بارك الله في السيد فيصل. Dan juga Allah Subhanahu Wa Taala berkati Sayyid Faisal وسيد عقيل. dan juga Sayyid Aqil. الذين يعني ما شاء الله يعتادون النصح والتوصية في مثل هذا المكان. Yang juga mereka beri nasihat kepada umat yang juga orang yang hadir pada malam ini. يعني نقول هذه الكلمات إن شاء الله عسى ربنا أن يتقبل مننا إن شاء الله.
Dan Syekh beri ini tausiah kepada hadirin semua, dan Syekh berdoa moga Allah Subhanahu wa taala kabulkan kita semua dan kabulkan amalan kita semua. وبارك الله في الحاضرين والحاضرات وأسأل الله عز وجل أن يجمعنا وإياكم في مستقر رحمته. Dan moga Allah Subhanahu wa taala berkati muslimin dan muslimat yang hadir pada malam ini, dan moga Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita bersama Nabi dan Rasul dan salihin insyaallah di hari kiamat. وأسأل الله عز وجل أن يكون هذا الكلام حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا. اللهم إنا نسألك من موجبات رحمتك ومن عزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار، وأن يتقبلنا وإياكم وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، ويبارك لنا في هذه الليالي أيام رجب وشعبان وبلغنا رمضان، إنا على الصيام والقيام، ويحفظنا من جميع الآثام وتولانا بما هو أهله، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. ويطلبون الإجازة في كتاب الخلاصة. Ada daripada sahabat kita yang minta Syekh beri ijazah ke kitab buku Al-Khulasah Wastul Madad karangan Habib Umar, kumpulan Habib Umar. طبعا نحن تلقينا إجازة عن كثير من المشايخ في الأذكار والأوراد المختلفة في الأحوال. Dan Syekh alhamdulillah telah dapat ijazah daripada banyak masyaikh dan guru-guru di Tarim. Ijazah itu ijazah zikir-zikir hari, zikir-zikir pagi dan zikir-zikir petang, dan zikir-zikir di seluruh keadaan hari-hari. فإن صحت لنا الإجازة عبر السنة بالمشايخ رضي الله عنهم ونفعنا بهم، فنجيزكم في الأذكار والأوراد في الأحوال المختلفة ومن جملتها خلاصة المدد النبوي. Maka Syekh beri ijazah kepada kita tentang semua zikir, zikir pagi, zikir petang, termasuk juga ijazah buku Al-Khulasah insyaallah kepada kita semua. Katakan أجزناكم بما أجاز به مشايخنا حفظهم الله ومن توفاه الله رحمه الله. kita katakan semua qabil dan ijazah. Qabil dan ijazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini, malam yang penuh berkat ini, Jumaat, kita dapat sama-sama dengan dua orang tamu kita, Habib Akil dan Habib Abdul Rahman. Habib Umar. Syekh Umar. Jadi kita dah mendengar kedua-dua ceramah kita. Kalau saya terus nak sebut bukan ceramah guru. Kita nak guru ni bukan mesti kita cari orang yang lebih tua daripada kita, tapi siapa saja yang boleh menyampaikan ilmu kepada kita untuk kita amalkan, kita berterima kasih kepada beliau kerana telah dapat menyampaikan pandangan juga, nasihat serta beberapa ilmu yang kita boleh amalkan bertepatan dengan masa, iaitu kita sekarang berada di bulan Rajab, berapa lama lagi bulan Sya'ban dan seterusnya bulan Ramadan.
kita pernah mendengar daripada ustaz-ustaz kita tentang kelebihan-kelebihan bulan. Jadi pada malam ini bukan sahaja kita mendengar, tapi kita telah diajar untuk beramal. Jadi kalau kita tak gunakan apa yang disampaikan itu adalah satu buktian pada kita. Jadi bagi pondok Pak Lawi, saya selaku timbalan pengurusi di sini mengucapkan banyak terima kasih ya pada kedua-dua tamu kita pada malam ini, dan menyampaikan juga salam daripada pengurusi kita iaitu dan tempat ini kita dah lama tak ada majlis seumpama ini. Dah lama saya ingat sejak di mana bulan yang lepas. Jadi pada malam ini kita didatangkan oleh Allah Tuhan. Jadi alhamdulillah, tak ada apa yang saya nak, cuma bersyukur dan ucapkan banyak terima kasih. Mudah-mudahan Allah berikan kesihatan kepada kedua-dua ceramah kita pada malam ini, dapat mereka berjumpa lagi dengan kita pada masa-masa yang akan datang. Banyak lagi ilmu yang kita perlukan. Walaupun umur saya dah 80 lebih, tapi saya rasa masih jauh banyak yang kurang. Bila saya dengar tadi apa yang dikatakan oleh dua-dua ini, saya rasa macam jauh tinggal. Jadi mudah-mudahan nanti bersama-sama kita pada masa-masa yang akan datang lagi, insyaAllah. Kita doakan kedua-duanya sentiasa dalam lindungan Allah, diberikan kesihatan dan juga dapat kita menerima ilmu. Jadi itu saja secara ringkas yang dapat saya sampaikan. Alhamdulillah, syukur Allah. InsyaAllah kita dapat berjumpa lagi di masa-masa akan datang, insyaAllah.